Untuk 5 2017 ya. Ada gambar juga yang menunjukkan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sedang membacakan doa ketika menyertai majlis bacaan Yasin bersama 500 jemaah. Ini dilangsungkan di Masjid Aisyah dekat Kuah di Langkawi sempena penganjuran pameran antarabangsa maritim dan aeroangkasa Langkawi 2017 ataupun ringkasnya semua orang tahu Lima yang bermula hari ini, dan sebelum itu juga beliau mengimamkan solat maghrib bersama jemaah disusuli majlis bacaan surah Yasin, tahlil dan doa selamat. Ya, seorang pemimpin yang holistik. Ya, betul. Dan Lima menjadi tumpuan pada kali ini. Difahamkan lebih 550 pempamer akan turut serta dari 36 buah negara, dan ini pastinya memberi satu lagi lonjakan kepada negara kita dalam bidang aeroangkasa dan juga maritim. Ya. Baik, mungkin kita boleh terus bersama dengan rakan setugas kita Hanim Muhili yang ketika ini sedang berada di Langkawi untuk memberikan laporan terkini mengenai Lima 2017. Hanim? Setelah 26 tahun dan 14 edisi, ini Lima 2017. Sekali lagi Langkawi menjadi tumpuan acara dui tahunan yang bermula pada tahun 1991, dan pagi ini di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC berdekatan dengan lapangan terbang antarabangsa Langkawi, semuanya berkumpul di sini untuk menyaksikan Perasmian Lima 2017. Kini industri aeroangkasa negara diunjurkan menjana pendapatan sehingga 55.2 bilion ringgit dan mewujudkan lebih 32,000 pekerjaan. Okey, pastinya sebentar lagi dalam ucapan perasmian, Perdana Menteri akan menggariskan beberapa perkara penting pada ketika negara kini memperkukuhkan lagi industri aeroangkasa negara yang antara lain telah pun seperti yang saya sebut tadi diunjurkan untuk menjana pendapatan sehingga 55.2 bilion ringgit dan mewujudkan lebih 32,000 pekerjaan pendapatan tinggi menjelang tahun 2030, dan ia disumbangkan sejumlah 21.2 bilion ringgit daripadanya dijangka disumbangkan oleh segmen pembuatan komponen aeroangkasa. Okey, itu mengenai apa yang akan berlaku seketika nanti. Pastinya dalam ucapan perasmian Perdana Menteri yang dinantikan di sini, banyak lagi yang akan disebutkan oleh beliau, tetapi apa yang berlaku selepas ucapan perasmian itu adalah opening gambit ataupun gimmick pelancaran Perasmian Lima 2017. 22 pesawat milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM akan melakukan pertunjukan taktikal dalam masa 5 minit. Antara pesawat yang akan membuat pertunjukan adalah FA-18D Hornet yang akan diterbangkan dalam kelajuan tinggi tetapi di kedudukan rendah. Itu salah satu daripada yang akan membuat persembahan nanti. Juga yang akan mencuri tumpuan pastinya adalah 5 buah pesawat Hawk yang akan melakukan formasi anak panah dari arah belakang penonton nanti. Saya tidak akan sebut dengan lebih lanjut tentang pertunjukan itu nanti kerana pastinya ia akan memberikan satu impak yang baharu, apatah lagi kali ini merupakan penganjuran Lima terbesar sejak ia dimulakan pada tahun 1991. Sebaik perasmian dilakukan nanti, Pusat Pameran Antarabangsa MIEC akan menjadi tumpuan pula apabila di dalamnya pameran-pameran statik yang telah pun dipersiapkan untuk dipertonton kepada pelawat perdagangan yang mula hadir hari ini sehingga 23 hari bulan, manakala 24 dan 25 dan 25 Mac nanti Lima 2017 ini akan dibuka kepada umum. Sebentar lagi rakan saya Ivan Toh berada di MIEC untuk menceritakan sebersedikit tentang apa yang bakal berlaku di MIEC. Mungkin kalau Ivan sudah pun bersedia, kita boleh bersama dengan Ivan untuk memberikan ulasan lanjut tentang apa yang akan disaksikan di MIEC sejurus selepas upacara perasmian di Tamek ini nanti. Ivan?
Hanim, terima kasih kerana memberi kesempatan kepada saya untuk mencuri sedikit tumpuan di ruang pameran MIEC ini yang akan mulai sibuk kerana akan dibuka kurang sejam saja lagi kepada pelawat-pelawat perdagangan. Di sinilah nanti akan menjadi saksi, venue serta hub kepada pemeteraian pelbagai MOU bernilai jutaan, mungkin juga berbilion ringgit seperti yang dicatatkan pada penganjuran yang lepas. 9.29 bilion ringgit nilai kontrak, meningkat 1 kali ganda atau 100% berbanding 4.7 bilion ringgit pada 5 2013. Di sinilah juga nanti dalam tempoh 5 hari ke hadapan akan berlangsungnya dialog, perkongsian maklumat dan juga padanan perniagaan antara pempamer dan juga pelawat perdagangan mewakili agensi maupun delegasi pertahanan dan keselamatan dari seantero dunia maupun sektor komersial. Dan di MIEC ini, ruang ini menjadi ruang kekal untuk pameran sepanjang 5. Cuma bezanya tahun ini disebabkan jumlah pempamer yang meningkat, ruangan pameran dibesarkan dengan pelbagai penambahbaikan untuk keselesaan pengunjung, dan saya juga difahamkan untuk kedua-dua sektor maritim dan aero angkasa keluasan ruang pameran melebihi 119,000 meter persegi, juga satu rekod baharu kepada 5. Dan sekiranya kita imbas kembali pada penganjuran sulungnya pada tahun 1991, ketika itu hanya 99 buah syarikat dari 15 buah negara menyertai 5. Tetapi selepas hampir 3 dekad pada tahun ini, lebih 550 syarikat dari 35 negara menyertai 5. Dan syarikat asing penyertaannya meningkat hampir 40%. Industri pertahanan Rusia menghantar delegasi terbesar diikuti Amerika Syarikat, Jerman dan juga United Kingdom, dan pertambahan penyertaan baharu sebanyak 9 negara antaranya yang membuat penampilan sulung tahun ini: Brazil, Belanda, Ukraine, Hong Kong dan juga Thailand. Dan selepas ini Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Hamidi serta Div kehormat selepas selesainya acara perasmian di ruangan Tamek akan melakukan walkabout ataupun kunjungan ke seluruh ruangan pameran ini. Pihak penganjur begitu optimis menyasarkan 40,000 pelawat perdagangan akan hadir dan membanjiri ruang MIEC ini, dan bermula hari ini sebenarnya kepada anda pelawat awam, anda boleh sertai kami pada 24 dan 25 Mac nanti. Jadi sertai kami di sini. Saya serahkan semula kepada Hanim. Okey Ivan, itu yang berlaku di pusat pameran antarabangsa Masuri MIEC. Tetapi apa yang berlaku sekarang ini, kami sedang menantikan ketibaan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak untuk secara rasminya membuka ataupun melancarkan 5 2017. Malaysia ketika ini mempunyai lebih kurang 160 syarikat terbabit dalam industri angkasa yang menyediakan lebih 19,000 peluang pekerjaan, terutama dalam sektor MRO dan pembuatan. Dan 2 tahun lepas ketika 5 2015, pihak Kementerian Pertahanan selaku penganjur menyatakan ia edisi terbaik dalam sejarah penganjuran 5. Ketika itu penyertaan memecah rekod 512 syarikat dari 36 negara. Namun setelah disahkan penyertaan untuk tahun ini, seperti yang Ivan sebut tadi, 5 2017 sudah pun melepasi rekod 2 tahun lepas. Ia akan menjadi penanda aras baharu pastinya. 555 peserta pameran dari 39 negara, dan daripadanya 25 syarikat besar berkaitan aero angkasa dan juga ketenteraan. Jadi jumlah keluasan di tapak pameran di MIEC, saya ulangi informasi yang disebutkan Ivan tadi, keluasan tapak pameran juga telah bertambah 15,000 meter persegi kepada 119,209 meter persegi, dan 5 2017 turut menyaksikan pertambahan peserta pameran bagi sektor komersial menjadi 240. Jadi Langkawi pastinya menjadi tumpuan. Sudah pun dipenuhi pelancong yang datang dari dalam dan luar negara.
dan ruang udara Pulau Laganda ini akan digegarkan dengan deruman enjin jet dari pesawat yang bakal membuat persembahan. Manakala perairan Langkawi pula akan dipenuhi dengan kapal-kapal perang pelbagai kelas dari seluruh dunia, dan hari ini hingga 23 Mac 5 2017 akan dipenuhi dengan pelawat dagangan 106 buah pesawat, lebih 50 kapal tentera laut. Dan memandangkan acara perasmian di MIC, saya juga nak maklumkan bahawa segmen aero angkasa merangkumi ruang pameran dalam dewan, manakala di landasan ini pameran statik dan juga persembahan udara. Dan selalunya seperti biasa, inilah tempat yang akan menjadi tumpuan kerana 2 tahun sekali sahaja Langkawi akan menyaksikan acara ini yang bertaraf antarabangsa, bertaraf dunia, yang dibawa ke negeri Kedah ini sekaligus memberikan satu impak yang besar terhadap ekonomi negeri Kedah secara amnya. 5 2017 menyaksikan penampilan sulung pasukan aerobatik dari Korea Selatan, Black Eagles, yang akan menerbangkan jet pejuang KAI T-50B, dan pasukan itu terkenal dengan aksi manuver yang berupaya membentuk lambang Korea Selatan, dikenali sebagai Teguk, semasa melakukan persembahan udara. Negara jiran Indonesia juga sekali lagi menghantar pasukan aerobatik terkenal TNI AU Jupiter yang pasti memberikan debaran kepada penonton dengan aksi lincah pesawat KT-1B. Thailand juga tidak ketinggalan mempersembahkan aksi pesawat pejuang baharu mereka Gripen rekaan asap, dan sempena 5 kali ini aksi hebat pesawat keluaran syarikat Dassault Aviation dari Perancis Rafale akan dipamerkan. Sebelum kami memberikan lagi maklumat lanjut tentang 5 2017 ini, kita saksikan kembali apa yang berlaku ketika 5 2015 2 tahun lepas. Saksikan. Pameran Maritim dan Aero Angkasa Antarabangsa Langkawi 5 yang dianjurkan sejak tahun 1991 telah menjadi agenda strategik terpenting di rantau ini, terutama dalam industri pertahanan. Jumlah penyertaan bertambah saban tahun, sama ada dari kalangan sektor pertahanan dan keselamatan maupun komersial. Dan untuk edisi ke-14 bermula 21 Mac ini, satu lagi rekod dicatat, iaitu penganjuran dan penyertaan paling besar dalam sejarah 5. Pada penganjuran sulungnya iaitu 5 1991, hanya 99 syarikat daripada 15 buah negara menyertai pameran ini. Namun selepas hampir 3 dekad, jenama 5 semakin gah. Tahun ini dijangkakan lebih 500 industri dari dalam dan luar negara akan meletakkan 5 pada prestij tersendiri. Syarikat gergasi dunia seperti Airbus, DCNS, Dassault, Thalys, Sikorsky, Honeywell, BAE System, SAAB, Roketsan dan United Aircraft Corporation UAC akan mengiringi penggiat industri maritim dan aero angkasa dari Malaysia seperti Nadi, Boosted, Sapura Defence dan CTRM. Dalam pada itu, 35 negara telah mengesahkan penyertaan dalam 5 2017 dengan 9 negara baharu yang julung kali berkampung di Langkawi, iaitu Austria, Brazil, Estonia, Hong Kong, Filipina, Poland, Ukraine, Thailand dan Belanda. Penyertaan syarikat industri pertahanan asing dilihat amat menggalakkan dengan peratusan kenaikan mencecah 40%. Industri pertahanan Rusia merupakan pempamer terbesar diikuti Amerika Syarikat, Jerman dan United Kingdom. Kehadiran lebih 300 delegasi bertaraf ketua negara, Menteri Pertahanan, Menteri Pengangkutan, Ketua Setiausaha, Panglima Angkatan Tentera dan Ketua-Ketua Perkhidmatan dalam sektor pertahanan dan keselamatan manifestasi terhadap keyakinan pihak luar, terutama pelabur-pelabur asing dalam pembangunan ekonomi dan kestabilan politik Malaysia.
Okey, itu laporan sekitar 5/2015, 2 tahun lepas. Tetapi kita kali ini sama-sama akan menyaksikan Perasmian Lima 2017 edisi ke-14. Acara dui tahunan yang bermula pada tahun 1991. Isyarat telah pun diterima. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak telah pun tiba di perkerangan lapangan terbang antarabangsa Langkawi ini untuk merasmikan 5/2017. Seketika nanti Datuk Seri Najib akan menyampaikan ucapan perasmian sebelum sama-sama kita semua saksikan secara langsung opening gambit ataupun gimmick Perasmian 5/2015. 22 pesawat milik TUDM akan membuat persembahan yang sangat taktikal dan cukup mencabar dalam tempoh hanya 5 minit. Itu akan berlaku seketika nanti. Ketika ini semua telah pun bersedia, pemain-pemain industri pertahanan dan juga aeroangkasa, pemimpin-pemimpin dari kalangan negara ASEAN juga berada di sini untuk sama-sama menyaksikan perasmian dan juga bersama-sama dengan pemimpin negara untuk menyaksikan pelancaran 5/2017. Juga dinantikan pada 5/2017 ini aksi-aksi yang mendebarkan oleh pesawat pejuang milik TUDM Su-30MKM dan juruterbang Su-30MKM Tanah Air telah menguasai kemahiran untuk melakukan aksi jenis Purgachev's Cobra. Okey, ia merupakan satu jenis manuver yang dramatik dan jet akan diterbangkan pada kelajuan sederhana dan secara tiba-tiba akan diletakkan pada kedudukan menegak sebelum diturunkan semula pada posisi biasa. Itu yang akan berlaku di sini untuk segmen aeroangkasa. Untuk segmen maritim yang berlangsung di Resorts World, itu kami akan bawakan sebentar lagi. Okey, sebentar tadi saya sebut tentang segmen maritim yang akan berlangsung di Resorts World di Langkawi. Dahulunya dikenali sebagai Awana Poto Malai. Untuk segmen maritim itu pernyataan luar negara paling banyak, iaitu 17 kapal berbanding dengan 16 2 tahun lalu, dan angka itu pastinya memberi imej positif dan kepercayaan konsisten negara-negara asing terhadap Lima, dan susunan aktiviti bagi segmen tersebut juga termasuk demonstrasi bot dan juga teknologi UAV untuk mempamerkan keupayaan bot tempur. Kita hampir bersedia untuk mendengar apa yang akan diperkatakan oleh Perdana Menteri dalam ucapan perasmian beliau. Juga bersama dengan Perdana Menteri adalah timbalannya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga merupakan Menteri Dalam Negeri, juga diiringi oleh Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Kementerian Pertahanan merupakan penganjur utama bagi Lima, dan juga untuk kali ini Kementerian Pertahanan diwakili sendiri oleh menterinya Datuk Seri Liao Tiong Lai memberi ataupun mempunyai satu peranan yang sangat penting dalam penganjuran 5/2017. Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, the Honourable Prime Minister of Malaysia. Ladies and gentlemen, to bless this auspicious occasion. Okey, ini gambarannya di tarmac di lapangan terbang antarabangsa Langkawi ataupun di perkerangan MIEC, iaitu Pusat Pameran Antarabangsa Masuri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In the name of Allah, the most beneficent,
the most merciful. All praise are due to Almighty Allah, the cherisher and sustainer of the world. Allahumma ya Allah, on this glorious morning, in conjunction with the official opening ceremony of the Langkawi International Maritime and Aerospace Exhibition, Lima 17, we express our heartfelt gratitude for your infinite favors to us, such that we can live in peace and harmony as nation of the world in need of your grace. Almighty Allah, the all-knowing, we humbly seek your blessing and guidance for the exhibition to progress and to achieve the intended objective of Lima 17. Let this gathering be the most rewarding to all present and enable friendly participants involved to meet and interact for mutual gain and success. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, sejurus selepas ucapan perasmian Perdana Menteri seketika nanti, apa yang dinantikan oleh penonton di sini pastinya untuk melihat apa yang akan dilakukan oleh juruterbang yang akan membawa pesawat Airbus A400M yang diperkenalkan kepada umum ketika 5/2015. Ia merupakan pesawat generasi baharu TUDM yang diperkenal secara rasmi 2 tahun lepas, dan pastinya itulah pun kita ketahui ia merupakan salah satu daripada 4 jentera udara yang dibeli kerajaan bagi memperkasa aset pertahanan. Jadi hadirin sekalian, kita saksikan dan perdengarkan apa yang akan diperkatakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, ucapan perasmian 5 2017. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Deputy Prime Minister of Malaysia. Yang berhormat Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein On, Minister of Defence and Chairman of Cabinet Committee Lima. Yang amat berhormat Datuk Seri Diraja Ahmad Bashar, Chief Minister of Kedah, Honourable Ministers, Tan Sri Anwar, Executive Chairman, EN Projects, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is always a pleasure to be here at the Langkawi International Maritime and Aerospace Exhibition. I also take great pleasure in welcoming all of you to our beautiful island of Langkawi, to Malaysia, and to this increasingly important global nautical and aviation gathering. Coming back to attend Lima is a special, in fact, a poignant moment for me personally. As you know, in my previous life as Defence Minister, I was responsible for staging several Lima events, including the first ever Lima, way back in 1991, when facilities were woefully inadequate, but we still managed to cobble together a decent show. Yang amat berhormat Datuk Seri Zahid was by my side, giving me moral support, and now he is our Deputy Prime Minister. Many others have retired. Some are enjoying a new life, a better life, including Raja Jaafar, who was then Deputy Secretary General of Ministry of Defence and now the Crown Prince of the state of Perak. And one, in fact, has regressed since then. But
we are very proud that Lima has grown by leaps and bounds and continues to be an effective gateway to one of the world's largest maritime and aerospace growth markets, and has become a mainstay of global events calendar. This 14th edition of the Langkawi International Maritime and Aerospace Exhibition has gathered more than 55% of the world's top 100 maritime and aerospace companies here today, with 520 companies from 35 countries present. I'm also proud that more than 300 defense and security delegations, 55 visiting warships and boats, 106 aircrafts, and 467 journalists from television stations, radio, national daily newspapers, and trade magazines from around the world have come to join us in Langkawi this year. By the week's end, we estimate that more than 40,000 trade visitors will have walked through the exhibition halls, and this is a testament to Lima's ability to generate business and public interest. In fact, this year's event offers even more value for participants as various government ministers and ministries have come together in support of this prestigious event. The involvement of the Ministry of International Trade and Industry, to Matrade and MIDA, the Ministry of Science, Technology and Innovation, the Ministry of Higher Education, and greater role played by the Ministry of Transport mean that this year features new and innovative programs. I wish to commend our Defence Minister, Datuk Sri Hishamuddin Tun Hussein, for his commitment to staging a successful event, and to the organizer in EN Project Siaran Berhad. I would also like to thank the Minister of Transport, Datuk Sri Liao Tiong Lai, for all his efforts to ensure participation from the commercial sector. And I would like also to express my gratitude to our armed forces, our security forces, the National Aerospace Industry Coordinating Office, and all the many ministries who have been involved for the collective contributions to the success of Lima 17. Ladies and gentlemen, defense and security are of paramount importance to any nation, as they are vital for maintaining territorial integrity and national sovereignty. Given the traditional and non-traditional threats facing this region and beyond, defense expenditure is likely, therefore, to continue to rise. Defense industries have a significant role to play in ensuring that our armed forces are equipped properly. Further, the role of the defense industry is also changing dramatically as new and changing threats require further research and development, increasing the overall cost of pricing of defense products and services. We need to equip our fighting men with the capabilities required to face modern warfare, both symmetrical and asymmetrical, and Lima 17 brings together major aerospace and maritime firms from around the world to demonstrate their state-of-the-art static and aero displays and cutting-edge technologies. We take this seriously in Malaysia. We have allocated a total of 26 billion ringgit under the 11th Malaysia Plan to cover defense, public order, and enforcement. Our defense spending will continue to grow
as the Malaysian Armed Forces have embarked on a long-term capability plan to modernize and upgrade equipment that we have at the moment. Ladies and gentlemen, it was here in 2015 in Langkawi that the Malaysian Aerospace Industry Blueprint 2030 was launched, setting a new ambition for Malaysia to become the leading aerospace nation in Southeast Asia and to be an integral part of the global market. By 2030, the aerospace industry is targeted to generate an annual revenue of 55.2 billion ringgit and create more than 32,000 high-income jobs. The Ministry of International Trade and Industry, or MITI, was assigned as a leading ministry to oversee the overall development of the industry. In August 2015, MITI established the National Aerospace Industry Coordinating Office to coordinate implementation of the blueprint until the year 2030. Today, Malaysia is one of the critical suppliers to Airbus and Boeing, with Malaysia producing more than 55% of the composite wing parts for the A320 and Boeing 737. Last year, the total trade for aerospace products stood at 17.47 billion ringgit. Exports of Malaysia's aerospace products, primarily parts and components, recorded a significant increase of 32.6% from the previous year, amounting to 5.53 billion ringgit. In terms of revenue, the aerospace industry earned 12.7 billion ringgit in 2016 and employed more than 21,000 highly skilled workers. Growth in the sector is expected to continue as 9 additional aerospace projects with investment of 1.6 billion ringgit were approved in 2016, of which 57% were from foreign investors. The approved projects are expected to generate a total of 1,766 employment opportunities. Furthermore, during Lima 2015, the focus on ASEAN strengthened Lima's foundation as a successful business platform for the maritime and aerospace industries in one of the fastest growing economic groups in the world. Ladies and gentlemen, the global shipbuilding, ship repair industry has been severely hit by the global economic uncertainty. However, demand in local markets is still high and remains resilient. Malaysia currently contributes a significant amount of the world new building order book and is ranked 26th in the list of nations with the largest merchant fleet. In the 2017 budget, the government announced an allocation of 1.8 billion ringgit for defense maintenance activities, including asset maintenance for the Malaysian Navy, the Malaysian Maritime Enforcement Agency, and Marine Police. For the commercial sector, it is estimated that around 700 million in repair and conversion work will be available for local shipyards. Ladies and gentlemen, situated in the heart of one of the most vibrant maritime and aerospace markets with strong connections to the region and an open, business-friendly economy, Malaysia's future prospects are strong.
we recently received a new accolade from BAV Consulting and Wharton School of the University of Pennsylvania. In their 2017 survey, they awarded Malaysia first place as the best country to invest in. Even in these rather unsettled times, Malaysia posted growth of 4.2% in 2016. A slightly higher figure is expected for this year and higher growth anticipated in 2018 and beyond. In fact, PricewaterhouseCoopers recently reported that Malaysia is expected to earn the 25th highest gross domestic product in the world by the year 2030. So I would like to take this opportunity to congratulate Lima 17 for providing an opportunity for the aerospace and maritime industries to contribute to and participate in that growth. I look forward to working with everyone here, and now it gives me great pleasure to announce the 14th Langkawi International Maritime and Aerospace Exhibition officially open. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Yang Maha Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak. The Honourable Prime Minister. Okey, selesai ucapan Perasmian Lima 2017 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Selepas ini, opening gambit iaitu pertunjukan udara selama 5 minit yang akan melibatkan 22 pesawat milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM untuk sebagai gimmick pelancaran Lima 2017. Itu antara yang kita akan saksikan seketika nanti. Dalam ucapan perasmian sebentar tadi, Perdana Menteri antara lain memberitahu bahawa industri pertahanan bagi sempena ketika pembentangan bajet 2017, kerajaan telah pun mengumumkan peruntukan sebanyak 1.8 bilion ringgit untuk aktiviti penyelenggaraan pertahanan, dan ini termasuk juga aset Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan juga maritim, juga polis marin. Itu antara yang diperjelaskan oleh Perdana Menteri ketika ucapan Perasmian 5 2017. Jadi bila masa sekarang 22 pesawat milik TUDM akan membuat persembahan aksi yang cukup mencabar dan taktikal di ruang udara Langkawi ini. By the Royal Malaysian Air Force. And now we would like to invite everyone to witness the opening gambit. And for that, it is my great pleasure to pass the stage to the Royal Malaysian Air Force commentator, Major Tayala Kunte, RMAF. Good morning, Langkawi! Yes, ladies and gentlemen, for the 14th time, once again, allow me to welcome you to Langkawi International Maritime and Aerospace Exhibition, Lima 2017. In collaboration with EN Projects and the Ministry of Defence of Malaysia, get ready to experience the thunder by the Royal Malaysian Air Force, RMAF. You will be witnessing different types of aircraft maneuvering in multiple axes, combined with precise timing. Grab on to your cameras and hold your ground to welcome the grand entrance by the jet that has been in service for 20 years. The FA-18D Hornet. Ladies and gentlemen, as promised, brace yourselves now for Major Kamizan and Major Irwan will be accelerating to close to 1,100 kilometers per hour. The all-time combat proven fighter jet from number 18 Squadron. Bring your attention to the left of the runway.
runway. Ladies and gentlemen, we give you the mighty honor. And now, ladies and gentlemen, bring your attention. And those were the troublemakers from number 18 Squadron, Taring Singer. Bring your attention to the front, for here comes the Su-30 MKF for a cross turn. And there you have the Hawker Myers. Five box from number 6 Squadron, and now the EC-75 on the rear. Keep watching, ladies and gentlemen. They call them the Caracals, the RMAF, also the Malaysian Stallion. And here comes Naga 3. Keep watching, ladies and gentlemen, as they will be making the daring shackle, and the center EC-725 will be pulling out for another spectacular draw turn. Keep focusing, ladies and gentlemen, as here comes Naga 3. He will be pulling a tight right turn. Simulating by the gunship. Naga 3, the EC-75. Ladies and gentlemen, bring your attention to the right. From the runway. Cruising in are the latest version of the latest DC-7 Mark II from number 1 Flight Training Center, where all RMAF pilots are born. Carrying the flagship and leading the Imperial March are 7 PC-7 Mark II. Now focus your cameras to the right. From the right, hovering, making the Imperial March are the latest in the infantry. The beautiful beast from number 22 Squadron, Malaysia, gives you the Malaysian Grey Grizzly A400M. Keep focusing to the center aircraft as he pulls to the right, maximizing angle of back and aircraft performance, a maneuver that can only be done by the A400M. This is not a stunt, ladies and gentlemen. It is a special maneuver called the escape maneuver. As the A400M turns to the left and will be rolling out, exiting the center stage, bring your attention to the center, to the front of the center stage. Here comes the grand finale. The Royal Malaysian Air Force presents to you the man, the machine, and the moment of Lima 2017. In a combined formation led by Su-30 MKF. And
together with the boom done by our EOD team, marks the final sequence of opening gambit. Ladies and gentlemen, let us give a big Lima round of applause to the extraordinary men and women of Royal Malaysian Air Force for their spectacular aerial display, which can only be in Langkawi. Okey, itu gimmick pelancaran 2017. Saya sendiri tersasul kerana kegaran yang begitu terasa di sini di Langkawi. Sesuatu yang sangat menakjubkan telah pun dipertontonkan kepada umum tadi, dan Major General Datuk Zahani Zainal Abidin TUDM, Ketua Staf Markas Pemerintahan Operasi Udara bersama dengan saya. Datuk saksikan tadi sendiri gimmick pelancaran ataupun opening gambit 5 2017. Sesuatu yang cukup menarik, 22 pesawat milik TUDM dalam tempoh hanya 5 minit. Kita berikan sedikit maklumat tentang apa yang berlaku tadi. Mungkin umum tidak mengetahui dengan terma-terma teknikalnya apa yang kita saksikan tadi. Okey, apa yang kita saksikan tadi kita panggil opening show ataupun opening gambit yang telah dilakukan oleh berbagai pesawat TUDM. Yang kita nampak yang terakhir tadi, formasi itu dipanggil formasi Swan. Pesawat A400 kita yang besar tadi, formasi dia kita panggil Vic. Dan apa yang berlaku tadi ialah kita cuba mendapatkan perhatian ataupun impact untuk opening ceremony ini, bagi orang kata gempak sikit. And apa yang kita lakukan, kita buat latihan selama lebih kurang 3 minggu untuk dapatkan satu show yang mantap lah. Saya harap apa yang kita dapat hari ini adalah satu yang terbaik yang kita dapat tunjuk lah. Memang gempak dan memang mantap. Apakah apa yang dipertontonkan tadi juga dapat disaksikan oleh pengunjung yang akan datang nanti, ataupun ini hanya semata-mata untuk opening show tadi? Untuk show tadi adalah hanya untuk opening show saja. Walau bagaimanapun pada tiap-tiap hari, pada trade day selama 3 hari, kita akan ada air display daripada berbagai-bagai jenis formasi dan pesawat. Dan masyarakat akan dapat lihat pada open day, itu hari yang ke-3 dan hari ke-4, Jumaat dan Sabtu. Dia akan ada 2 show satu hari dan kita akan dapat melihat segalanya. Apa yang boleh dijangkakan untuk kali ini yang perlu diberi perhatian, satu, dan saya juga ingin menyentuh tentang keadaan cuaca. Semalam hujan lebat, 2 hari lepas juga hujan. Pastinya ada plan alternatif daripada pihak TUDM sendiri untuk memastikan keselamatan juruterbang yang buat persembahan itu. Untuk cuaca tu, ya memang 2-3 hari lepas kita lihat keadaan hujan. Tetapi weather forecast ataupun weather forecast for the next 5 hari akan lihat cuaca yang baik. Walau bagaimanapun, jika keadaan cuaca tidak mengizinkan, kita mempunyai show-show alternatif, iaitu selain daripada membuat show yang tinggi, kita akan membuat show yang rendah. Dan apa yang boleh dilihat untuk 5 kali ini, daripada segi air show, kita akan melihat 3 pasukan yang sungguh menarik. Sukhoi Black Knights daripada Russia, Black Eagle daripada Korea, which is very interesting, dan yang terakhir adalah Jupiter daripada Indonesia. Selain pada itu, pesawat-pesawat TUDM, FA-18 dan juga Sukhoi akan membuat show yang amat baiklah kita cuba, ya. Datuk, terima kasih. Pastinya Datuk sendiri akan mengikuti lawatan yang dilakukan oleh Perdana Menteri di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri MAIC. Terima kasih, Datuk. Major General Datuk Zahani Zainal Abidin TUDM merupakan Ketua Staf Markas Pemerintahan Operasi Udara. Itu sedikit tentang apa yang telah pun kita saksikan pada opening show ataupun pertunjukan pembukaan sempena pembukaan ataupun Perasmian Lima 2017. Pastinya lagi laporan kami bawakan sepanjang hari, bukan saja sepanjang hari, sepanjang minggu sehingga 25 Mac ini sempena 5 2017 edisi ke-14 penganjurannya. Saya bawakan kembali kepada Hazri dan Margaret. Saya Hani Muhili secara langsung dari Langkawi. Selamat pagi Malaysia.